Kawan, Cik nak buat puding gula hangus dah jadi. Ni hasil dia. Alhamdulillah. Cik nak dah tuang dalam ni. Jadi sekarang Cik nak simpan dalam peti. Nanti time buka Cik nak baru nak keluarkan makan. Hello, assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi dengan saya Cik Nak. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Lama kawan-kawan Cik Nak tak buat video. Dan ni Cik Nak dah dari puasa dah masuk 9 hari ni. Cik Nak baru nak buat kuih. Cik Nak teringin nak buat puding gula hangus. Jom ikuti Cik Nak masak puding gula hangus. Ni untuk buat puding gula hangus ni kawan-kawan, Cik Nak dah sediakan bahan-bahan. Ni susu cair, esen vanila, susu pekat, gula pasir, dan ni telur. Telur ni pecah sikit kawan-kawan. Jadi Cik Nak nak buat puding lah. Kalau nak goreng je tak jadi. Jadi sekarang ni kita buat bahan-bahan untuk puding gula hangus. Mula-mula kita ni kawan-kawan pecahkan telur. Aduh, telur ni bismillahirrahmanirrahim. Pecah ni kawan-kawan telur. Kenapa mama? Kemarin tu bawa ke itu kan. 4. Kenapa? Kena kereta pecah jatuh kat kereta, 4. 5. 6. 4 lah, baru 4 lah dia. Tak jadi, tak jadi kita kalau nak tadi. 5. 5. Okey, Cik Nak gunakan 6 biji telur. Ya, ada benda lama. Ada yang betul. Yang ni. Tu sikit je, tu kecil tu. Okey, ni telur dia Cik Nak letak 7 biji kawan-kawan. Kecil kan? Masukkan esen vanila. Cik Nak ni buat apa-apa jenis main. Main letak secawan air. Begini lah. Lepas tu masukkan susu pekat ni. Cik Nak tak suka manis sangat kawan-kawan. Jadi Cik Nak takut kerja manis. Man kita agak-agak je. Lepas tu kita masukkan susu cair sejawan. Cik Nak ni dah lama tak buat kuih ni kawan. Tapi tengok dalam resipi tu nampak best dia. Jadi Cik Nak dah buat lah. Sekarang kita kacau. Okay, kawan-kawan, kita goreng gula pasir dulu bagi dia cair. Cik Nak hari ni memang dari start bulan puasa tu Cik Nak tak pernah pergi beli kuih. Buat kuih ni kali pertama. Cik Nak pun dah lama tak buat. Jadi tengok dalam
FB tu nampak benda ni, jadi Cik nak tergerati nak buat lah. Nak try kawan-kawan. Nak try, tak jadi ke jadi? Tak jadi ke tak, harap-harap jadilah boleh buat buka puasa kawan-kawan. Nak tengok je jam ke tak? Kalau nak makan. Ya. Cik nak pergi bazar tapi beli air je kawan-kawan. Lain Cik nak tak beli. Sebab dia dalam bitra tu ada yang tak. Okay, kawan-kawan, warna dia dah menjadi pirang ni. Ha, tengok. Cik nak nak curah. Okay, kawan-kawan, gula tu Cik nak dah tuang kat loyang ni. Jadi panas tadi tak sempat nak. Nak. Apa tu? Nak tayang angin dekat sebelah takut kena dia. Jadi Cik nak cepat-cepat. Sekarang kita tapis, kita tuang sini. Kita kukus. Tadi aku tadi yang nampak-nampak lagi lah, Ma. Ya. Kita kutuk lagi. Macam kerema lah, Mama. Kerema tu lah. Kerema tu ke? Ni puding kerema lah. Atau puding tulang seorang kata. Mama memang suka kerema. Wah, ni kita kukus sampai dia masuk. Arak-arak menjadilah, kawan-kawan. Itu kerema je. Okay, kawan-kawan, Cik ni dah siap ni. Sekarang Cik nak nak kukus. Ha, ni dah siap ni. Ni sekarang Cik nak nak letak kat kuali. Bismillahirrahmanirrahim. Panas. Panas. Okey. Sekarang kita kukus. Bismillahirrahmanirrahim. Cik nak dah kukus ni, kita tunggu hasilnya. Kita kukus sampai masak. Kawan, Cik nak nak tengok macam mana dah masak ke belum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dah masak. Jadi Cik nak boleh buka, boleh angkat. Tunggu dia sejuk dulu. Baru Cik nak tuang. Okay, kawan-kawan, dah sejuk sikit. Cik nak nak try tuang. Bismillahirrahmanirrahim. Ada air. Nampak. Macam ni. Satu. Dua. Oh, panas. Satu. Aku jatuh kelepung. Nanti dua cepat. Ini panas lah. Panas kawan-kawan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Wow. Kerema je. Ini saya jamin ambil tu lah. Alhamdulillah jadi kawan-kawan. Ini. Okay, alhamdulillah jadi kawan-kawan. Cik nak buat puding gula hangus dah jadi ni hasil dia. Alhamdulillah. Cik nak dah tuang dalam ni. Jadi sekarang Cik nak nak simpan dalam peti. Nanti tem buka Cik nak baru nak keluarkan makan. Okay, kawan-kawan, terima kasih yang sudi tengok vlog Cik Nak. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye.